Kau kawan chill kan? Ah, yeah. Gila aku. Nak apa? Wait. What is team tu ke? Ada ah. Oh, DPL. Macam papa, papa gomo kan. Papa tak siap. Tak apa-apalah. Gerak lu Papa Roger. Ada tak? Eh geng, kat sini dia tulis kat sini ada 300 belum follow bang. Cuba kata kalau 300 tu follow, gempak kak. Kan? 300 orang belum follow. Follow lu, padahal. Kan? Tekan butang like ke, tekan butang share ke, baik kak kan? Kan? Target kita 2,000 share je. Target kita 2,000 share je. Sekarang dah ada 1,463. Sikit lagi lah, dah 500 share. Seorang kalau pergi 3-4 share memang terbaik lah. Memang jumpa tu ya brother ni. Assalamualaikum. Oh, aduh. Wey bro. Wey. Oh, oh, wow. Hello bro. Wey, where you come from? I'm from Australia. Wow, you can speak Malay sikit-sikit or tiba? Yeah, I can speak Malay. Sarawak, Sarawak, Sarawak. Sarawak? Wih, kau ni aku nampak macam betul-betul gamer sejati lah siap. Aku e-sport, e-sport. E-sport player? E-sport. Baik siap, kau main game apa? Game Worm. Hah? Worm, Worm. Worm? Cacing? Tidak lah. Tekken, Tekken. Tekken 7. Tekken 7? Apa nama kau ni eh? Kejap. Kau kawan chill kan? Ah, yes. Tahu. Tahu lah. Kejap. Apa? T-Rex. Siapa lah nama kau ni? Aku pernah tengok muka kau ni. Waktu aku pergi tournament. Mana entah. Kau ada waktu tu main Tekken. Selangor Cyber Games. Yeah, boy. Tahun 2019 tak silap. Ah, yes, yes. Tahu lah. Kau ada. Ha. Itulah, yes. Tapi chill tak ada kan? Chill tak ada waktu tu. Kau ada. Aku tengok. Mana yeah. mana kau punya barang? Barang? Oh, tu tak. Aku pakai controller. Oh, kau pakai controller? Ah, controller PS4. Wah, siap. sekarang ada tournament lagi ke? Brandon Gay tak silap aku nama kau. Brandon Gay? Betul, betul. Eh, bukanlah. Brandon Gay LGBT. Betul lah. Brother Gen kan? Ah? Apa? Saya nak sebut nama kau, aku lupa lah. Ryozun, Ryozun. Ryozun? Ah. Oh iya, berapa lama kau main Tekken tu eh? 3 tahun. September... September 20. Aku start lah. September 20. Kau tahu e-sport yang Tekken tak ramai orang, bukan tak ramai orang tahu. Bukan orang panggil... Eh, tak ramai dia orang tahu. It's not meta for 2021. Oh, I see. Bagus-bagus. Betul kan? Betul kan? Time-time kan? Kan? Aku bercakap lah dengan awet, satu awet ni. Aku tanya lah, what game you play? Dia jawab PUBG. Lepas tu dia tanya aku balik lah. What game you play? Aku jawab Tekken lah. Dia tak tahu. Dia kata, Tekken itu anime. Kalau Tekken sekarang pun ramai orang tak tahu. Tapi kalau budak-budak yang jadi buyer saya ada, aku tahu. Bawah sikit ada kot. Sebab Tekken 7 kan? Yes. Kat Steam. Mana tournament paling gempak sekali you pergi? Singapore lah. Singapore. Wakil Malaysia waktu tu? Eh tak. Semua orang boleh compete. Oh, main kat Singapore lah? Yes. Waktu tu nombor apa? Eh tak. Dia macam ala-ala kau lawan dengan Ronaldo. Macam tu lah. So player yang paling besar-besar pun dia datang. Main ke Tekken kalau menang? Paling kalau tinggi menang, hadiah dia buat apa? Depends lah. Kalau pergi luar negara memang dollars lah. Dollars kalau lah. Dekat luar negara memang Tekken memang. Tapi Sangu Cyber Games besar. RM5,000 eh? Seorang eh? Seorang kan? Tahu. Dia seorang lah. RM5,000. RM10,000. Dia macam tu lah. Memang besar. Susah lah Tekken. Sekarang. Next. Sekarang you main lagi lah Tekken? Main. Stream. Aku stream juga lah Tekken. Kau tengah stream sekarang? Tak. Tak stream lah? Tak. Apa nama kau punya stream main Tekken?
Jacob kadang-kadang layan kok. Ni. Rozun. Rio, Rio. Rio Zun. Rio. First time kan tengok. Rio. First time aku jarang aku tengok orang streamer main Tekken. Ya, tapi bagi aku Tekken is not meta for 2021. Yes. Ah, dia tentu lah, dia tentu lah. PUBG Mobile. Ah, sekarang ni PUBG Mobile, Mobile Legends lah. Tekken ni geng lama lah. Combo kan dulu. Babi gempak bodoh Tekken. Serius tu. Hey, thank you doh. Baik doh aku. Aku follow, aku follow kau. Baik siap. Betul kau, kau sampai masuk TV bukan ada kan? Ah, ada. Ha, sampai masuk TV. Aku pernah tengok muka dia ni. Serius. Ni ah. Impis dia. Ha, masuk TV siap. Betul. Jumpa artis bos. Aku pun tak masuk TV bang. Kau dah masuk TV ya bang. Eh, tapi kau famous. Wah, aku tak. Masuk gelanggang siap, mek. Baik siap. Sarawak e-sport. Baik bos. Gila siap. Hero Tekken tu yang kau pakai paling paling gempak apa dia? Kalau main aku Lars, Lars dengan Lee. Go, tapi tapi setiap hero enemy pick mesti ada counter-counter dia dia. Ah, yes, betul. Kan, yang tu pun kena belajar agak. Macam ML kan. ML banyak counter. Dia tak ada macam paling paling tinggi, paling kuat, dia tak adalah. Semua ada counter. Kau pakai controller lah. Ah, controller. PS4. Aku ada aku ada arcade stick tapi dah jual lah. Game ni nampak je biasa kan. Orang tak tahu kan. Baik tu. Okay bro, jumpa lagi bro. Yeah, bro kalau bosan-bosan aku ada juga kat Facebook, live juga kat Facebook. Hakim kan. Aku aku tengok TikTok lah. TikTok eh. Aku buat kerja kat Facebook bukan kat TikTok tu. Eh tak tak, TikTok content TikTok. Oh, content yang, TikTok. Yang yang buat kiss tu, yang oh ya. Yeah. Lepas tu pondan kan. Bodoh. Ah, itu tentu aku follow. Baik tu. Okay, okay, jumpa lagi. Thank you, boss. Alright, bye-bye. Baik tu dia. Baik tu dia. Main Tekken tu. Mana ada orang main Tekken lagi? Dia yang main Tekken. Ha. Budak sekarang, Free Fire. Main mau. Ya. Eh, tapi